Wadhkuru ni'matallahi alaikum. Ingatlah nikmat Allah kepada kalian. Kenapa penting kita ingat nikmat ni? Allahumma salli. Kerana dengan ingat nikmat menjadi perantara kita untuk bersyukur. Bila kita selalu ingat nikmat, bila kita selalu sebut nikmat Allah, maka akan mudahlah kita untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, sama-sama kita memuji dan merafakkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmatnya pada malam ini. Tuan-tuan dirahmati oleh Allah sekalian, kita masih lagi diberikan kekuatan serta kesihatan dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita hadir bersama-sama ke tempat yang penuh rahmat dan juga tempat yang penuh dengan ketenangan dan juga penuh dengan redha Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama menaikkan solat fardu maghrib secara berjemaah. Dan kemudian kita duduk sebentar untuk kita membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan saling berpesan-pesan pada kebaikan, insya-Allah. Sebelum kita mula, mari sama-sama kita mulakan dengan baca Ummul Kitab Haratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah, tuan, syukur sangat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala selepas lama kita berehat, lama berehat daripada mendengar kuliah di masjid. Kalau online tu biasa kan, dalam TV tu biasa, insya-Allah Facebook pun biasa kan, tapi secara live di rumah Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita lama dah terhalang oleh akibat daripada wabak yang telah menimpa seluruh dunia. Dan alhamdulillah, tuan-tuan, kenapa tuan-tuan? Kerana kita kenang pada tahun lepas kita hanya tarawih 3 orang je kat masjid. Di masjid 3 orang je, Imam, Bilal, Siap kan. Tapi alhamdulillah tahun ni insya-Allah kita dah dibenarkan untuk solat tarawih di masjid, walaupun dengan bilangan yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa, khususnya JAIS. Tapi tuan-tuan, pentingnya untuk kita ingat kerana perintah Allah. Allah perintahkan kepada kita, wadhkuru ni'matallahi alaikum. Ingatlah nikmat Allah kepada kalian. Kenapa penting kita ingat nikmat ni? Allahumma salli. Kerana dengan ingat nikmat menjadi perantara kita untuk bersyukur. Bila kita selalu ingat nikmat, bila kita selalu sebut nikmat Allah, maka akan mudahlah kita untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kerana akan mudahlah lidah kita untuk memuji Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, berapa ramai orang yang tak ingat nikmat Allah, tuan-tuan. Kan bila kita sebut syukur atas nikmat Allah ni, maknanya kita ingat nikmat, satu, ingat nikmat apa yang kita dapat, dan juga ingat kepada mu'tiha, pemberi nikmat. Kan, kita ingat nikmat dan juga ingat kepada pemberi nikmat. Kan tuan-tuan? Sebab apa kadang-kadang kita ingat nikmat, lupa kepada pemberi nikmat.
Kan Allahumma salli ala Muhammad kan. Sebab tu kalau kita lihat banyak Allah ingatkan kepada kita dalam Al-Quran dengan cara mengisahkan umat-umat terdahulu supaya kita dapat mencontohi mereka. Dalam ayat yang lain Allah SWT jelaskan, tuan-tuan, jelaskan kepada kita semua, Allah kisahkan kepada kita semua tentang apa yang telah berlaku pada umat baginda Nabi SAW. Allah ingatkan, ya ayyuhalladzina amanu dzkuru ni'matallahi alaikum. Wahai orang-orang beriman, ingatlah nikmat Allah kepada kalian. Dan bila kata ya ayyuhalladzina amanu kita sebut, maka bagi telinga dengar sungguh-sungguh. Tuan-tuan, kerana apa? Kalau kita ingat nikmat, kebanyakan kita akan lupa untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Khususnya yang paling penting adalah nikmat Islam. Ini penting untuk kita ingat. Tuan-tuan, tuan-tuan, saya pernah bertanya kepada seorang sahabat baru masuk Islam kan. Dia masuk Islam, ibunya tak masuk Islam kan. Maka dia kata, Ustaz, saya pernah cakap ke mak saya. Dia kata apa? Saya pernah borak dengan mak saya. Dia kata, saya tanya kepada mak saya, Mak, tak rasa pelik ke menyembah patung kan? Tuan-tuan kan, menyembah patung kan. Dalam Al-Quran disebut, dia cerita, dia belajar kan. Bila belajar, maka dia tahu kisah Nabi Ibrahim alaihis salam yang memecahkan patung tu kan. Dia cerita. Tapi apa akhirnya tuan-tuan? Mak dia kata apa? Mak ikut apa yang nenek moyang dululah. Tuan. Sebab apa? Tak dapat hidayah Islam. Anda dapat hidayah anak dia. Tuan. Tapi kita tak pernah minta pun Islam. Tuan-tuan pernah minta ke Islam? Lahir-lahir Islam. Tak pernah minta pun. Tak pernah minta pun berdoa kepada Allah, ya Allah, lahirkanlah aku Islam, jadikanlah aku Islam. Tak ada kan. Tapi alhamdulillah Allah lahirkan kita sebagai Islam, nikmat Islam. Tuan-tuan, kemudian tak cukup dengan itu. Bila Allah kurniakan Islam ni tuan-tuan, bukan bermakna kita ni orang kata menjadi aset dalam Islam. Allah sebut ya munnuna alaika an aslamu. Dulu orang-orang kafir beranggapan bila dia masuk Islam maka dia menguatkan Islam. Sebenarnya salah. Balillahu yamunnu alaikum. Bahkan Allah yang memberikan kurnia kepada kalian dengan Islam. Bukan maknanya bila kita Islam ni kan, maknanya kita adalah yang menguatkan Islam. Tak, kita ni dikurniakan oleh Allah Islam, maka kita yang patut bersyukur kepada Allah SWT atas nikmat Islam kan. Jadi kita ingat nikmat Islam, maka kita ingat siapa yang bagi kita Islam? Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala. Bila kita tahu Allah yang bagi kita Islam, maka wajiblah ke atas kita untuk kenal Allah. Tuan-tuan, untuk kenal Allah. Sebab tu dalam kitab I'anatul Talibin dikata fa awwal wajibin, satu perkara-perkara pertama yang wajib ke atas ibu dan bapa adalah memperkenalkan anaknya kepada Allah. Kenalkan anak kepada Allah. Tapi tuan-tuan, kita maklumlah tuan-tuan, Allahumma salli ala Muhammad kan. Kemudian tak cukup dengan itu kan, kita kenalkan dia tentang Allah Subhanahu wa taala, selalu sebut dia tentang Allah Subhanahu wa taala kan. Kalau boleh sebelum tidur kita sebut sifat-sifat Allah kan, time bedtime story sebut kan. Tidur sebut sifat-sifat Allah, sebut kisah-kisah Nabi, siapa Nabi yang pertama, siapa Nabi yang kedua, tentang Nabi kita kan. Tak payah cerita-cerita lain tuan-tuan. Kan cerita ni, bahkan kalau kita ceritakan itu, maka dalam kajian mengatakan kalau kita cerita tentang kisah-kisah sebelum tidur, maka anak kita akan menjadi cerdas. Anak kita akan lebih cerdik kan. Tuan-tuan, Allahumma salli ala. Siapa lagi nak cerita tuan-tuan kan. Sebab apa tuan-tuan? Kalau kita lihat Allahumma salli ala
Kita ceritakan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala kan. Jadi lepas tanggungjawab kita. Tak lepas kita tak tahu ustaz nak cerita. Kita serahkan kepada orang untuk mengajarnya. Allahumma salli ala Muhammad. Allah bukan hanya bagi kita Islam. Kita ingat balik nikmat Allah. Tuan-tuan, kita revise balik. Allah bukan hanya bagi Islam, tapi Allah juga bagi petunjuk bagaimana untuk hidup cara Islam. Diberikan kita Al-Quran. Tuan-tuan, diberikan kita Al-Quran. Kan Allah SWT ini pun ditinggalkan oleh umat Islam. Tuan-tuan, sistem pendidikan kita kan. Sistem pendidikan kita tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Yang mana penumpuannya, kalau kita lihat jadual, di dalam jadual sekolah anak kita, penumpuannya adalah mata pelajaran teras kan, matematik, sains, bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Itu yang jadi tumpuan tuan-tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Sedangkan kita tahu dah Allah Nabi SAW bersabda, man ja'alal Qur'ana amamahu qadahu ilal jannah. Barang siapa jadikan Quran di depan dia, maknanya nak buat sesuatu, Quran kata apa? Oh boleh. Macam mana nak bagi Quran dalam ni? Adakah dengan kita hanya biarkan Quran kat atas di tempat-tempatnya? Tak, kita kena baca dan sentiasa membaca. Kan? Membaca dan sentiasa membaca. Tuan-tuan, barulah dia boleh. Oh, dia Al-Quran larang. Tuan-tuan, macam sekarang ni tuan-tuan kan. Macam sekarang ni, orang dah tak kisah sangat dah asal pasal hal haram. Yang penting dapat duit. Berapa ramai kalangan kita yang main forex tuan-tuan. Walaupun dah banyak dah ulama-ulama kita kata haram. Tapi ramai yang masih main. Kan? Kemudian baru-baru ni begitu juga dengan Touch and Go tu. Tuan-tuan, Touch and Go ada satu aplikasi baru, Touch and Go Plus kan. Dekat situ kalau kita masuk, dia kata dapat ada dividen kan. Itu pun jangan masuk. Itu masih lagi menggunakan muamalah yang tidak dibenarkan. Memang keuntungannya tuan-tuan 1.43 sehari. Kita pun tengok rupanya dia pakai prinsipal yang diharamkan, riba kan. Tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kalau kita kedepankan Al-Quran dalam kehidupan kita, dengan cara apa? Kita baca, kita fahami maksudnya, kita kemudian kita ikuti. Maka kita jadikan Al-Quran depan kita. Nak buat sesuatu, macam mana pandu Al-Quran? Nak melakukan sesuatu, macam mana pandu Al-Quran? Kan? Tuan. Allahumma salli. Tak cukup dengan tu, tuan. Tak cukup dengan Al-Quran tu. Kita ingat balik, Allah juga kurniakan Nabi Muhammad SAW sebagai pengingat kita kepada cara bagaimana nak amalkan Al-Quran. Tuan. Allahumma salli. Sebab tu tuan-tuan, saya tertarik dengan 4 perkara ni disebutkan daripada Imam Ibrahim bin Adham. Tuan-tuan, cara dia nak sebut nikmat Allah ni. Tuan-tuan, dia kata apa? Qala man asbaha lazimahu syukrun arba'ata asya'a. Barang siapa yang berpagi-pagi, kita bangun pagi, maka haruslah baginya mensyukuri 4 perkara. Mensyukuri padanya 4 perkara. Tuan-tuan, awaluha, yang pertama apa dia? Awalaha ayyashkura, hendaklah dia bersyukur, fayaqulu, maka dia berkata, alhamdulillahilladzi nawwara qalbi binuril huda wa ja'alani minal mu'minin wa lam yaj'alni dhallan. Dia kata, segala puji bagi Allah yang telah memberikan cahaya dalam hatiku dengan cahaya petunjuk. Kita bangun pagi masih lagi Islam, alhamdulillah. Kita bangun pagi masih lagi ada keinginan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya masih lagi ada cahaya hidayah. Dan kita syukur, wa ja'alani, dan Allah menjadikan aku di kalangan orang beriman dan tidak menjadikan aku dalam keadaan orang-orang yang sesat.
tuan-tuan. Dia syukur tu pagi-pagi. Bangun-bangun tidur, alhamdulillah yang telah masih memberikan petunjuk dalam hatinya, tuan-tuan. Yang kedua, itu maknanya bersyukur atas nikmat Islam. Kan? Secara itunya bersyukur atas nikmat Islam, tuan-tuan. Yang kedua dia kata wasani ayyakula, berkata seseorang itu alhamdulillahilladzi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan aku dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita jarang ingat, tuan-tuan. Kita kalau ulama tak ajar kita jarang buat macam ni. Kan kita sejak alhamdulillahi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Tapi kita ulama ni dia nak mensyukur apa? Kenapa dia macam tu? Supaya apa? Nak mendorong hatinya untuk terus mencontohi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila dia ingat Nabi ni nikmat yang besar daripada Allah, maka dia tak akan sia-siakan sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu yang telah diajarkan oleh baginda Nabi, tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kan. Kita kalau kita tak baca, kita tak mencontohi ulama, maka kita tak ingat. Lepas tu ulama ni Allah berikan hikmah kepada mereka untuk mengajarkan kepada kita tentang bagaimana untuk kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala, kan. Jadi pertama kita syukur nikmat Islam, yang kedua kita syukur nikmat orang yang bawa Islam, iaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian kita mencontohi baginda Nabi dan banyak berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana selawat ni lah perkara yang paling mudah untuk dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan satu selawat kita dapat 10 kali rahmat selawat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian yang ketiga, watsalitsu ayyakula, dia berkata alhamdulillahi alladzi lam yaj'al rizqi biyadi ghairi. Segala puji bagi Allah yang tidak menjadikan rezekiku pada kekuasaan selainnya, di bawah kuasa selainnya. Maknanya kita nak meyakini bahawasanya Allah yang berikan rezeki kepada kita, tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina. Bila kita yakin rezeki itu daripada Allah, kita tidak akan melakukan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi berlaku penipuan dalam jual beli ataupun dalam perniagaan, dalam apa transaksi yang kita lakukan, tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kan. Yang keempat, ayyakula, hendaklah berkata dia alhamdulillahilladzi satara alayya uyubi. Kita bangun tidur, kita tengok alhamdulillah Allah tak buka aib kita. Segala puji bagi Allah yang masih menutup aib kita, tuan-tuan. Empat perkara ni kata Imam Ibrahim bin Adham, yang kita kenal tentang 10 ungkapan yang mana kamu mengaku beriman kepada Allah tapi kamu meninggalkan 10 perkara, dia katakan. Kita tahu, kan. Jadi 4 perkara ni kita cuba usahakan. Tak boleh bahasa Melayu, bahasa Arab, bahasa Melayu boleh. Bahasa Melayu tak masalah. Ya Allah, alhamdulillah, segala puji bagi Engkau ya Allah yang masih lagi bagi petunjuk ke aku. Segala puji ya Allah masih lagi jadi umat Nabi Muhammad SAW. Segala puji ya Allah yang mana Engkau rezeki aku Engkau tentukan ya Allah. Segala puji bagi Engkau ya Allah yang menutupkan aibku ya Allah, tuan-tuan. Sebab sekarang ni akhir zaman ni, tuan-tuan, akhir zaman ni orang buka aib, tuan-tuan. Bukannya orang lain buka aib, dia sendiri tunjuk aib dia, kan. Dia sendiri tunjuk aib dia akhir zaman. Tapi kita tetap mengharapkan kepada Allah agar Allah tutup aib kita, tuan-tuan. Allahumma shalli ala sayyidina, dengan cara yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Jadi kita nak ingat, tuan-tuan, pentingnya ingat nikmat Allah ni supaya apa? Memudahkan kita untuk tahu syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kan. Jadi kita dah diberikan Islam,
kita jaga Islam kita itu dengan mempelajari agama Allah Subhanahu wa taala kan. Kita dah nak puasa dah, alhamdulillah kan. Dah nak puasa dan kita dapat nikmat, dikurniakan nikmat bertarawih di bulan Ramadan ni kan. Kemudian nanti kita juga akan dikurniakan bulan Ramadan yang mana bulan untuk kita banyakkan ibadah, tuan-tuan. Bulan ibadah yang mana kita selama bulan puasa 24 jam kita niat kerana Allah. 24 jam niat kerana Allah Subhanahu wa taala yang tak ada pada bulan-bulan lain. Tuan-tuan. Kan busuk-busuk kita pun kita tidur mesti niat nak bangun sahur. Sahur tu ibadah. Dengan demikian kita niat ibadah. Tuan-tuan, kita jam. Tuan. Jadi macam tu. Jadi 24 jam selama bulan puasa tu insya-Allah kita dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kan. Tuan-tuan. Kemudian dalam satu riwayat yang lain kan, pula dikatakan ma min yaumin asbaha fihi ibnu adam illa faradallahu alaihi asyrata asya'a. Dalam satu riwayat yang lain dikatakan tidak ada seseorang itu berpagi-pagi anak Adam, tidaklah berpagi-pagi seorang anak Adam itu melainkan Allah fardukan kepadanya 10 perkara. Kita bangun pagi tu kena tahu apa benda yang kena wajib pada kita. 10 perkara itu baru pagi tu, baru pagi. 10 perkara. Allahumma salli sama'an. Jadi kena ni dikatakan ni. Yang pertama awwaluha. Yang pertama jelas Allahumma salli ala Muhammad ayyadhkurullaha ta'ala inda qiyamihi. Yang jelas ni kita ingat Allah ketika bangun daripada tidur pagi-pagi tu. Kan ketika kita bangun tu kita ingat Allah. Kenapa tuan-tuan? Sebab kita tahu dah tidak ada sesuatu yang lain yang bangunkan kita daripada tidur melainkan Allah. Walaupun zahirnya yang bangunkan kita isteri kita, bangun subuh, tapi hakikatnya Allah yang masih mengembalikan rohnya kepada kita, mengembalikan roh kepada kita. Kan itu yang kita sebut kan. Kenapa tuan-tuan pentingnya kita bila bangun tidur ingat Allah? Kita ingatkan anak kita bangun. Bangunkan dia terus. Alhamdulillah, sebut Alhamdulillah. Alhamdulillah, cukup. Latihan buat dia. Daripada kecil, daripada umur 7 tahun, daripada kecil, bangun sebut Alhamdulillah. Walaupun dia Alhamdulillah, tak apa. Tuan. Latihan pada dia untuk menyebut Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Dengan ingat Allah, maka dia tahu kewajipan dia kepada Allah. Tuan. Kalau bangun tidur ingat duit, tuan-tuan, bangun mandi terus kerja. Kan? Kalau kita bangun ingat dunia, kan bangun alamak dah lambat. Mandi terus pergi kerja. Tuan kan. Tak ingat dah nak sembahyang subuh ke, tak ingat dah nak kewajipan pada waktu pagi. Kan tuan-tuan. Allahumma salli. Jadi fadhkuruni adzkurukum, maka hendaklah kamu ingat aku akan ingat kalian kan. Ingat kepada Allah, maka Allah akan ingat kita. Allahumma salli. Jadi kita ingat Allah Subhanahu wa taala. Sebut alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Pagi-pagi. Satu yang pertama kan. Penting tuan-tuan. Jadi itulah permulaan yang penting. Bila pagi kita ingat Allah je, insya-Allah kita akan tunaikan kewajipan-kewajipan itu kan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau bangun tidur dah tak ingat dah. Ni petandanya kita mudah untuk melaksanakan atau kita nak melakukan larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Allahumma salli kan. Dan yang kedua, bila kita dah ingat kan, dah ingat ni, maka yang kedua adalah kita menutup aurat. Bangun tidur dah ingat Allah, maka kita terus menutup aurat kita, tuan-tuan. Menutup aurat. Allahumma salli ala Muhammad. Ada aurat-aurat batasan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau duduk dengan kawan-kawan macam mana, kan, duduk sendiri macam mana, kan tuan-tuan. Itu jadi tahu batasan.
Tuan-tuan. Sebab apa kadang-kadang kita anak kita kat asrama kan, anak kita asrama, anak kita kat universiti kan, duduk dengan kawan-kawan. Bangun-bangun tidur, relax je kan, pakai seluar pendek sambil kan. Tuan-tuan. Tak pakai baju sambil je kan. Tuan. Allah SWT. Akhirnya syaitan pun tiup. Oh, tengok tu badan dia lawa. Lelaki dengan lelaki jadi juga. Tuan. Perempuan jadi juga kan. Sebab apa? Tak jaga batasan aurat sesama. Syaitan tiup kan. Lawa juga dia, putih badan dia kan, tuan-tuan. Macam tu, tuan-tuan. Tu tipu daya syaitan. Kena tahulah tuan-tuan aurat ni. Kena tahu kan. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kemuliaan, kita menjaga kemuliaan walaupun kita lelaki dengan lelaki, antara pusat dengan lutut, tapi untuk menjaga kemuliaan kita, muruah kita, pakai baju. Walaupun kita lelaki dengan lelaki, pusat dengan lutut, tapi untuk menjaga muruah, kehormatan diri kita, kita pakai baju. Tuan-tuan. Kan? Tapi kalau basuh kereta contohnya, kita basuh kereta kat rumah, kan, dekat luar rumah kan, pakai seluar 3 quarter kan, sampai pusat kan. Lepas tu lalu lalang, perempuan depan rumah kita lalu lalang pun tak boleh juga kan. Dengan perempuan lain bukan pusat hingga lutut, tu badan kita kena pakai baju. Yang pusat hingga lutut ni lelaki dengan lelaki dan juga dengan mahram kita. Tapi berapa ramai orang kita selamba je kan. Bila cuci baju kat depan rumah kan, tak pakai baju kan. Kenapa? Tidak memahami batasan aurat. Okey, kita tutup aurat. Jadi ingat Allah terus tutup aurat. Yang ketiga, jadi bangun je kita ingat Allah SWT, kemudian kita tutup aurat. Kemudian yang ketiga, wasalithu itmamul wudu fi awqatis solah. Jadi kita sempurnakan wudu pada waktu-waktu solat. Dan kewajipan kita bila bangun tidur, tahu dah memang akan masuk waktu subuh kan. Masuk waktu subuh. Walaupun bangun lambat pukul 8 baru terbangun, terjaga, sama juga, masih lagi kena sempurnakan wudu untuk melaksanakan solat kan. Sempurnakan wudu, bukan ambil wudu je, sempurnakan wudu. Nak sempurna kena belajar. Kena belajar tuan-tuan. Banyak kita kadang-kadang tuan-tuan, kita cuba tengok tuan-tuan, kadang-kadang kita perhatikan kan, anak-anak muda kalau ambil wudu kan, tengok je tuan-tuan. Kadang pas tangan selamba je kan. Kadang-kadang tak kena belakang ni kan. Tengok, perhatikan. Kenapa? Tak sempurnakan wudunya. Bila tak sempurna wudu, maka tak sahlah nanti solatnya kan. Yang lebih afdalnya apabila menyempurnakan dengan doa-doanya kan. Allahumma salli ala Muhammad. Yang keempat tuan-tuan, selepas kita ambil wudu, maka kewajipan kita pada waktu pagi ialah warabi'u itmamus solah fi awqatiha, menyempurnakan solat pada waktunya. Menyempurnakan solat pada waktunya. Jadi kita kena sempurnakan solat. Dan nak sempurnakan solat, maka kita pelajari solat. Jadi kewajipan ni, bila sebut kewajipan pada waktu pagi, mewajibkan benda lain. Bila kita kata sempurnakan tutup aurat, bermakna kita kena belajar pasal aurat. Kan tak tahu, kita takkan tutup aurat melainkan kita tahu aurat. Kan begitu juga bila kita kata sempurnakan wuduk pada waktu solat, maknanya kita berkewajipan untuk belajar pasal wuduk. Sebab apa? Kita tak dapat sempurnakan wuduk melainkan dengan ilmu dalam berwuduk kan. Tuan, Allahumma salli ala Muhammad. Macam sekarang ni kan, sekarang ni tempat saya tak ada air. Kat sini ada air bang, tuan? Ada air? Rumah saya tak ada air. Ada air sini? Alhamdulillah kan. Rumah saya 3 hari tak ada air. Mulai hari ni, besok sampai dah 1 hari bulan kan. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kalau tak tahu cara air tu, maka kita akan terkena dengan air mustakmal kan. Tapi tak apalah, apa mustakmal ni pun ada khilaf. Ada ulama kata ada mustakmal, tak ada masalah kan. Tapi kalau kita tahu, maka dia akan jadi sesuatu yang boleh membatalkan, tidak menepati syarat rukun dalam wuduk tersebut.
Kemudian bila sebut keempat, menyempurnakan solat pada waktunya. Mana kita kena belajar pula bab solat. Sebab apa? Takkan sempurna solat kita melainkan dengan ilmu. Ilmu Fatihahnya, ilmu tentang bacaan-bacaan dalam solatnya, kan tuan. Allahumma salli ala si Muhammad, kan. Saya ada orang ngaji, kan, dia baca selawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dia mengaji, kan, salah tu ji. Kita baca biasa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, rupanya sayyidina Muhammad. Bertahun-tahun dah sayyidina Muhammad. Tapi tak apalah, sebab tidak melibatkan kata dalam yang sayyidina tu bukanlah yang dituntut, kan. Tuan. Tapi tak tepatlah bacaannya. Tu belum yang lain lagi. Kan kita permainan sayyidina. Yang sebut Sayyidina maksudnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kan. Kemudian begitu juga dalam bacaan tahiyat akhir, kan, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, kan, halah, kan, sikit, panjang sikit, kan. Yang panjang-panjang tu kita baca panjang. Jadi semua tu kena sempurnakan dengan cara mempelajari ilmu tentang solat, dan selesaikan. Allahumma salli ala Muhammad. Yang kelima ni, wal khamisu al imanu bi wa'dillahi ta'ala fi sya'nir rizki. Yakin dengan janji Allah pada bab rezeki, pada keadaan rezeki. Untuk yakinlah aku hari ni ada rezeki aku. Bangun pagi tu ada rezeki aku. Bila kita yakin dalam tu ada rezeki, maka kita hanya berkewajipan berusaha. Kan, kita berusaha, kemudian Allah yang bagi rezeki, tuan-tuan. Allahumma salli ala Muhammad, kan. Dengan cara apa? Itu dengan cara Allah Subhanahu wa taala. Kewajipan kita hanya berusaha sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Dan tidak adalah haiwan melata di atas muka bumi melainkan atas Allah rezekinya. Tuan, disebut Allah, atas Allah rezekinya. Tuan. Allahumma salli ala Muhammad, kan. Sebab tu, tuan-tuan, kalau kita mulakan pagi kita dengan tidak memohon kepada Allah, maka seakan-akan kita mengusahakan rezeki dengan diri sendiri. Kan, dengan diri sendiri. Kan. Lepas tu kita laksanakan pagi-pagi, kita datang rumah Allah, sembahyang subuh berjemaah, kan. Kemudian kita berdoa kepada Allah. Berdoa tu, tuan-tuan, bukan tak yakin rezeki. Tuan-tuan kan berdoa Allah, Nabi sebab apa? Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Bukan tak yakin rezeki dah. Rezeki kita ada dah. Tapi itu sebagai satu rasa kehambaan. Rasa kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, dah tetaplah, tuan-tuan, rezeki kita dah tetaplah, kan. Kita mohon tu tetaplah, tapi kita rasa kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun doa yang terbaik ialah doa memohon sesuatu yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya doa Rabbana ja'alna muqimas solah. Allah perintahkan kita solat, kita berdoa, ya Allah jadikan kami orang-orang berikan solat. Itu doa terbaik, kan. Kemudian kita minta Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman. Ya Allah, hidupkan kami dalam iman, matikan kami dalam iman. Itu doa terbaik. Sebab apa? Minta iman yang Allah perintahkan kita untuk beriman, kan. Tuan. Adapun yang kita minta semua tu kita sudah ditentukan, tapi sebagai rasa kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya apa? Tidak berlaku sombong, tuan. Tuan-tuan, kalau kita berusaha, kita cari rezeki semua, tanpa berdoa dapat, kan. Tanpa berdoa dapat, maka mudah untuk kita sombong. Aku tak pernah doa pun, tapi semua senang je. Tuan. Mudah sombong. Tapi kalau kita berdoa tu, maka kita ingat, ya Allah, alhamdulillah, ya Allah, Engkau kabulkan doa aku, ya Allah. Padahal memang tentukan pun, tapi kita punya rasa kehambaan tu, ya Allah, alhamdulillah, ya Allah, Engkau kabulkan doa aku, ya Allah. Kau mudahkan, ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Itu kena faham. Yang kelima, yang keenam, wasadisu al-qana'atu bi
biqasmillahi ta'ala, iaitu kita terima dengan pembahagian Allah. Tuan-tuan, dengan pembahagian Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Kerana firman Allah, Allah nyatakan, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Kami yang membahagikan di antara mereka kehidupan mereka dalam kehidupan dunia. Allah yang bagi dah. Tuan-tuan, yang ni jadi kaya, yang ni jadi susah, miskin, semua Allah dah bagikan, kan? Jadi kita qanaah, kan? Bila kita terima, tuan-tuan, maka kita tak mudah meminta-minta kepada manusia. Tuan-tuan, kita berniaga alhamdulillah, tuan-tuan. Saya jumpa kan orang berniaga, kan, tuan-tuan. Kita dah beli dah ni. Tuan-tuan, membeli adalah satu perkara yang terhormat. Contohnya kita datang orang yang meniaga tepi jalan, membeli itu adalah satu penghormatan kepada dia daripada kita bagi kepada dia. Contohnya dia berjual barang, kita nak bagi, kan, contoh bagi je lah, kita beli semua, itu lagi menghormati dia berbanding kita bagi. Kan? Kau nampak susah, kan, kita bagi. Kita beli banyak, kan. Itu kehormatan baginya. Tapi kadang-kadang, tuan-tuan, ada sebahagian pula, kan, bila kita beli tu dia kata, belilah lagi ni, saya orang susah ni. Dia sebut macam tu. Itu maknanya terlampau minta. Ni beli ni, saya baju saya pun dah rusuh dah ni, kan. Kita dah beli tu, alhamdulillah. Itu pula orang lain pula beli, kan, tuan. Allah SWT. Jadi kita berniaga, itu tu. Allah SWT. Kemudian yang ketujuh, kita tahu dah pembahagian semua ni. Dengan demikian kita tidak akan berada sifat dengki kepada sesama manusia, tuan. Tenang, tuan. Kenapa? Semuanya tidak berlaku sesuatu melainkan dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala, kan. Tuan-tuan, saya ada terbaca satu share ni, kan. Satu share ni dia kata apa? Kita jangan bangga sangat dengan banyak simpanan kita, kan? Jangan kita bangga, aku ni pandai menyimpan, aku pandai saving, aku pandai berjimat. Jangan. Kata apa? Sekali Allah uji, jangankan simpanan, tabung pun dia korek. Betul, tuan-tuan. Dalam komen dia kata betul, saya disimpanan sampai 5 angka, tapi bila Allah uji, terpaksa korek tabung. Lepas tu kita mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila Allah bagi lebih, syukur kepada kita, syukur kita, dan kita kongsikan kepada orang yang memerlukan. Bila kita diberikan kurangan, sabar. Kita tahu dah Allah Maha mengetahui tentang kesusahan kita. Tugas kita hanya melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, kan. Yang ketujuh, wasabi'u. Yang ketujuh, tuan, banyak pun, tuan. Tapi yang ni, yang 5 sampai 10 ni adalah 5 sampai 9 bab hati. Kemudian yang ke-10 perbuatan, yang ke-10 adalah perbuatan. Maknanya 5 perbuatan, 5 lagi hati kita. Yang ke-7 at-tawakkul 'ala Allah. Yang ke-7, wajib kita bertawakal kepada Allah. Pagi-pagi hari dah kita bertawakal kepada Allah. Kewajipan kita adalah putus hati kita, serahkan urusan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Dan bertawakallah atas zat yang hidup dan tidak akan mati. Kita diperintahkan oleh Allah bertawakal kepada zat yang hidup, tuan. Zat yang tidak tidur dan tidak ngantuk. La ya'khudhuhu sinatu wala naum, kan, tuan. Yang lainnya semua tidur dan ngantuk, tuan. Sebab tu kita senang je, nak ajar anak kita je, ajar ayat kursi. Tuhan tu tak tidur tak ngantuk, yang lain semua tidur ngantuk, tuan. Tawakal. Yang ke-8, yang ke-8, as-sabru ala amrillahi ta'ala wa qada'ihi, iaitu kita bersabar atas perintah Allah dan juga ketentuannya. Ni, tuan.
Atas perintah Allah, apa yang Allah perintahkan. Allah perintahkan kita semayang, sabar. Allah perintahkan kita untuk melakukan kebaikan, sabar. Allah perintahkan kita untuk menutup aurat, sabar. Allah untuk perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Kan tuan-tuan. Dan ketentuannya. Ni yang tuan-tuan. Dan ketentuannya. Tuan-tuan, tak ada pilihan tuan-tuan. Tak ada pilihan. Bila berlakunya COVID-19 ni tak ada pilihan melainkan bersabar. Tuan-tuan, melainkan bersabar. Tak boleh pilihan dah. Sabar. Dan bila kita tahu, kita faham ni, bermakna kita akan dapat kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala, kan. Allah sebut fasbir li hukmi rabbik, bersabarlah kamu atas hukum Tuhan kamu, ketentuan Tuhan kamu, kan. Jadi surah Al-Insan Allah sebut fasbir li hukmi rabbik, bersabarlah atas, kan. Fasbir wa ma sabruka illa billah, bersabarlah dan tidak ada sabar kamu itu melainkan kerana Allah. Kan? Sabar melainkan kerana Allah. Hidup kat dunia ni tuan-tuan memang sabar. Sebab tu dalam Al-Quran disebutkan banyak kali sifat sabar, lebih 90 kali. Kan? Sebab apa? Supaya kita bila baca tu ada je perintah bersabar. Kan? Baik, seterusnya yang ke-9. Sikit lagi, asyukru ala nikmatillah. Yang ke-8 adalah bersyukur atas nikmat Allah, dan yang ke-10 adalah makan daripada yang halal. Ni pagi tuan-tuan. Pagi je ni. Apa? Pagi. Tuan-tuan. Pagi 10 ni. Dan maknanya kalau kita dah dapat buat 10 ni, bermakna kita dah menunaikan hak Allah pada waktu pagi. Wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan untuk kita melaksanakan segala peruntutan Allah Subhanahu taala dan juga mengikuti sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana warzuqna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqqihna wa faqqih lana wa qarabati lana fi dinina. Allahumma hdina wahdi qaumana waj'alna sababan liman ihtada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sama-sama kita akhiri atas kafas. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-asr inna salatu ila al-salati wa tawassul wa tawassul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.